Okey, assalamualaikum. Selamat kembali di channel saya. Aa, video sebelum ini kita sudah ada posting aa, mengenai profil. Tapi video ini video ini aa, saya potong-potong ya, guys ya. Aa, jadi sebab terlalu panjang. Aa, jadi sebelum ni saya ada post mengenai Uh, Profil ataupun asal-usul daripada Kementerian Dalam Negeri itu sendiri uh, Tapi kali ini kita akan sambung mengenai uh, Isu kewarganegaraan Ini yang dibahas sebetulnya pada intinya Topik ini adalah Isu kewarganegaraan uh, Di Malaysia gitu kan uh, Yang Anak ataupun Lahir di luar negara Berhak atau tidak mendapatkan kewarganegaraan ini adalah uh, penjelasan daripada uh, Kementerian Dalam Negeri itu sendiri. Okey, mari kita tengok uh, sambung lagi. Uh, episod ke-91 keluar sekejap bersama dengan tetamu khas kita pada hari ini Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail Tadi kita bincang sedikit sebanyak latar belakang dan juga mungkin mendahului perbincangan yang kita akan adakan nanti kenaan dengan politik tetapi sekarang kita nak bincang topik yang topical yang topik semasa yang mungkin akan dibahaskan di dewan rakyat pada minggu ini berkenaan dengan pindaan kepada peruntukan ataupun pindaan kepada perlembagaan persekutuan berkenaan peruntukan kewarganegaraan. Untuk latar belakang pendengar dan juga penonton setia keluar sekejap. Pindaan ini uh, telah pun dicadangkan oleh kerajaan rentetan daripada uh, satu kejanggalan yang wujud uh, di mana anak kepada uh, ibu, anak kepada ibu yang mempunyai kerakyatan kewarganegaraan Malaysia yang lahir di luar negara, yang lahir di luar negara tidak mendapat kewarganegaraan secara automatik berbanding dengan anak yang lahir kepada bapa yang mempunyai kewarganegaraan Malaysia yang lahir di luar negara. Jadi untuk kita uh, memperbetulkan kejanggalan tersebut, maka dicadangkan pindaan peruntukan uh, kewarganegaraan dalam perlembagaan persekutuan. Namun demikian, namun demikian uh, ada kebimbangan yang telah pun disuarakan disebabkan di samping pindaan kepada perlembagaan berkenaan uh, Uh, kementerian Dalam Negeri iaitu kementerian yang mempunyai punca kuasa ke atas soal kewarganegaraan di uh, negara kita telah pun mencadangkan beberapa pindaan-pindaan yang lain. Uh, lima kalau tak silap saya kategori lima pindaan uh, yang mana telah menimbulkan beberapa pandangan uh, dan juga kritikan uh, dan juga kebimbangan dan uh, dalam beberapa episod yang lepas kita juga telah mengundang Cikgu Rahayu uh, yang merupakan seorang aktivis uh, soal kanak-kanak uh, tanpa uh, ke kewarganegaraan negaraan ataupun stateless children uh, dan apa yang kita dengar apa yang kita dengar daripada kerajaan daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Sri Saifuddin sendiri Uh, bahawa beberapa cadangan ya ini belum lagi uh, blue bill ya, ya. saya kena uh, uh, tegaskan bukan lagi uh, blue belum lagi blue bill blue bill ni bila uh, pindaan itu telah pun diletak atas meja ahli-ahli parlimen Uh, saya difahamkan belum lagi ada uh, RUU uh, pindaan tersebut dia masih lagi dalam proses libat urus masih lagi dalam taklimat di dalam taklimat tersebutlah ada kebimbangan tersebut dan apabila kebimbangan itu telah pun dizahirkan maka kerajaan telah membuat keputusan bahawa 2 daripada 5 kategori pindaan itu uh, tidak diteruskan ini berkenaan dengan section 19B bahagian 3 jadual kedua Berkaitan penganugerahan hak kewarganegaraan secara perundangan kepada bayi terdampar dan kanak-kanak tanpa warganegara ini case foundling lah. Yeah. Ha, nanti datuk si akan uh, jelaskan dan yeah. yang kedua yang tidak diteruskan adalah seksyen 14 e bahagian dua jadual kedua pelindungan yang serupa di bawah operasi undang-undang. Maksudnya selama ini uh, ini adalah uh, operation of law. Uh, maknanya uh, lebih kurang dia lah dia dapat uh, tanpa uh, perlu uh, melalui proses permohonan dan sebagainya. Jadi datuk Sri saya cuba meringkaskan dan memudahkan tadi untuk pendengar dan penonton kita. Uh, adakah apa yang saya sebut itu betul bahawa uh, yang pertama kita sokong, kita setuju dengan kerajaan bahawa pindaan yang uh, pokok yang asal iaitu untuk kita perbetulkan kejanggalan ini itu kita semua setuju tetapi dua ni yang uh, founding dengan yang operation of law ni Datuk Sri dah setuju untuk uh, keluarkan daripada cadangan pindaan ya yeah. baik terima kasih uh, Khairi terima kasih Syaril. um isu warganegara ni hari uh, biar saya gariskan beberapa prinsip besar eh. yang pertama ialah uh, rukun Warga negara ni mesti ada ikatan perkahwinan yang sah berdaftar mengikut undang-undang negara kita. Yang kedua, salah seorang ibu atau bapa atau kedua-duanya adalah warga negara Malaysia. Itu prinsip teras rukun. Ya? Kalau memenuhi dua perkara ini, maka isu warga negara itu jelas terang dan mudah. Baik. Tapi hidup tidaklah semudah itu. Hidup ni kompleks. Hmm. Masyarakat ni dinamik. Perubahan berlaku. Okay. tapi uh, setelah saya dan pasukan di KDN meneliti semua dokumen yang berkaitan perundangan ini uh, dan kita bawa ekoran daripada kes Rani Kempe dan Family Frontier yang uh, membawa kes itu ke mahkamah atas asas bahawa lembagaan persekutuan perkara 8 kurungan 2 lelaki perempuan sama tapi di sini uh, ibu yang melahirkan kerana hanya lahirkan di luar negara tak dapat seperti mana bapa yang dapat secara automatik. So itu asasnya maka mahkamah tinggi memenangkan dia. Uh, jadi harus dibaca bahawa bapa itu termasuklah ibu. Hmm. Pun kejanggalan ya. Tapi kemudiannya kes uh, 2021 itu dirayu dan kemenangan di pihak kerajaan pada masa itu bahawa ibu ada ibu bapa ada bapa. Tapi saya pegang jawatan tu 5 Disember 2022. Seawal Februari kita bawa perkara ini kepada Jemaah Menteri. Saya tahu, keputusan pertama mestilah keputusan dasar. Kabinet bersetuju atau tidak hmm. nak pindah? Jawapannya setuju. Baik, dalam perkara warga negara ini, sebarang pindaan, perlembagaan juga kata, kena ada lagi satu proses iaitu perkenan Majlis Raja Raja. Betul. Yang kedua, Kerajaan Sabah. Yang tiga, Kerajaan Sarawak. Dia tak sebut kerajaan Negeri Sembilan, kerajaan Johor, kerajaan Melayu, tak. Itu perlembagaan. Jadi setelah dapat keputusan dasar, KDN kemudiannya uh, mendapat perbincangan dan mendapat persetujuan termasuk raja -raja. majlis raja-raja majlis raja-raja pada ketika itu mengingatkan bahawa uh, warga negara ni satu perkara yang besar jadi tak boleh buka flat gate uh, jangan bagi kepada orang yang tak layak dapat. Mesti ada elemen kawalan. Dalam arti kata lain, lakukan penyelidikan dengan cermat. So, kita balik dan kita tubuhkan pasukan penyelidik. Dua tujuan. Pertama, kita kaji semua peruntukan undang-undang dalam negara kita yang berkaitan. Semua undang-undang yang namanya akta negara kita ada 840. Ya. Kemudian dan yang kedua, kita tengok pula ha, amalan di negara-negara luar, negara Commonwealth dan bukan Commonwealth dalam tajuk yang kita nak bincang. Dari situ kita hasilkan matriks pindaan. Yang mana kita nak gugurkan, yang mana kita nak tambah, yang mana kita nak pindah. Matriks itu kembali kita bentang kepada Uh, kabinet dan kepada majlis raja-raja. Itu prosesnya. Dari situ barulah kita buat libat urus sehinggalah blue bill kita bentangkan dalam minggu ini. Baik. Kerana itu, daripada proses itu, maka antara perkara yang kita sebut adalah perkara 19B kita tengok latarnya. Ini adalah foundling baby. Ketika undang-undang ini dibuat tahun 50-an, 60-an dulu. Foundling baby ini dibaca dengan dua presumption. Yang pertama anak yang ditemui itu tempat lahirnya di mana? Presumptionnya tempat lahir adalah tempat di mana dia ditemui. Hmm. Yang kedua, presumptionnya apa dia? Dia dilahirkan oleh ibu yang reside permanently yeah. at least at yeah. least, at least. Hmm. kecuali dibuktikan sebaliknya. Yeah. Itu ayat dia. Jadi, kes ni berakhir dalam penghakiman Mahkamah Persekutuan sebenarnya. Jadi hakim membangkit perkara ini, hakim kemudian tanya. Hakim juga tanya, tugas siapa yang membuktikan sebaliknya? Hmm. Jadi hakim kata tugas tu tugas kerajaan. Dalam arti kata lain, kena ada elemen siasatan di situ. Teknis sekarang ialah, family baby bila ditemui, uh, perkara 19B ini, perlembagaan boleh dapat, dapat uh, warga negara boleh dapat melalui pendaftaran, melalui kuat kuasa undang-undang atau otomatik, melalui naturalisasi. Ini tiga jalan saja. Jadi 19B ini, family baby dapat secara kuat kuasa undang-undang, tapi, perlembagaan satu. Kita ada 14 lagi akta yang berkaitan. Dan kita ada kaedah-kaedah warga negara. Banyak lagi. Jadi, punca kuasa utama, Perlembagaan Persekutuan. Tapi dia ada akta pendaftaran kelahiran, akta kematian, ya. akta perkahwinan dan segala macam. Jadi, menguruskan atas nama tugas kerajaan. Jadi, kamu hanya lihat bahawa perlembagaan memberikan kuat kuasa undang-undang, kuat -undang, kuasa baby adalah kuat kuasa otomatik. Uh, tapi dia disertai dengan apa? Dia kena ada laporan jabatan kebajikan, kena ada laporan hospital, kena ada laporan polis. Mengikut akta kelahiran, seseorang yang mengetahui tentang suatu kelahiran, dia hendaklah segera mendaftar, hendaklah segera mem membuat laporan kepada pihak berkuasa. Okey. Jadi, salah faham bahawa jumpa fondling baby mesti bagi terus. There is a process. Yang tu kena respect dulu. Okey. Okey. Okay. Sekarang ini 19B itu, berapa jumlah yang telah kita bagi kelulusan? 142. Baik. Kalau dia tak dapat cara itu, dia masih founding baby. Founding baby ni maknanya masih bertali pusat. Kalau dia umur 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, apakah dia dinafikan langsung? Jawapannya tidak. Dia diproses di bawah 15A. Hmm. Sekarang ni, statistik menyebut, bagi setiap 10 kes founding baby, satu dapat secara 19B, 9 dapat secara 15A. Hmm. Dapat tak warga negara? Dapat. Hmm. Itu saya kena establish dulu. Okay. Okay ya. So itu keadaan dia. Jadi kebimbangan di kalangan yang memilih untuk berbeza pendapat terhadap cadangan ini adalah... Pertama... Kenapa pindah daripada kuat kuasa undang-undang? Loophole yang sepatutnya kita lebih kuatir adalah loophole orang yang tak ada kewarganegaraan ni, yang susah hidupnya. Itu yang patut kita tutup. Betul. Iaitu kita mempermudahkan bayi yang tak berdosa ni hmm. mendapat status kewarganegaraan. Bukan setuju. itu lebih penting daripada seorang dua yang secara teoretikalnya mungkin kementerian dalam negeri kuatir. Tak, setuju. Ya? Sebab itu tugas kerajaan ni nak mengimbangi antara tugas kemanusiaan masa depan anak, status anak, pendidikan anak, kesihatan anak. Maknanya tak berhati perutlah kerajaan kalau tak ambil kira perkara itu. Di sisi lain, kita juga harus akui organised crime, sindiket pemadagangan manusia, jual baby. Ini tetap wujud. Tapi dosanya tidak dibayar itu, terus Sri. Kita tak dispute soal dosa siapa dan dosa Dari sudut keselamatan, kita tetap kena bagi weightage walaupun weightage kemanusiaan mungkin 90% tapi jangan abaikan weightage kerana okay. sebab ini kudukan yang berlaku dalam realiti bernegara sekarang tapi akhirnya berdasarkan kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Sri semalam peruntukan yang dicadangkan itu di, dibatalkan ya kita kekalkan, kekalkan status quo kekalkan status quo bila ketika kena. sesi bersiaran ni ah. itu hasil apa kita libat urus okey pandangan KDN satu bab ya yeah. kita dah bentangkan tapi kita jumpa dengan distinguished individual, pakar-pakar perundangan, civil societies. Saya jumpa Profesor Syak Faruki, Dr. Tini, Malini, Cikgu Rahayu. Saya jumpa dengan Soh Hakam tiga kali. Saya jumpa dengan MP, backbenchers, pembangkang. Saya jumpa dengan uh, kerajaan negeri. Saya jumpa semua. Dan ini bukan kerja tergesa-gesa hari. Eh. Hmm. Kita mulakan Februari tahun lepas. Yeah. Dan dah March dah setahun. Sesi lebat urus itu kemudian kita duduk balik. Ternyata ada dua dikotomi. Satu alasan kemanusiaan jangan hukum anak kerana kesalahan siapa yang menyebabkan dia lahir. Satu lagi ada juga yang memberi weight terhadap soal kedaulatan, soal kedaulatan undang-undang, soal ancaman keselamatan, soal jenayah dan sebagainya. Jadi kita perimbangkan begitu. So apa berlaku? Semalam saya bentang balik kepada Jemaah Menteri Jemaah Menteri beri weightage lebih kepada kemanusiaan. Kepada kemanusiaan. Adakah uh, Datuk Sri boleh memberi jaminan bahawa KDN akan rule out dalam masa depan bahawa pindaan yang nak dibuat itu tidak akan dibawa semula? Di KDN untuk clearkan yes. semua file? Boleh. Dan bukan sekadar itu. Saya bentangkan sekarang ini prosedur, proses sangat transparan. 3 bulan 14 hari JPN mesti selesaikan. Bakinya hmm. KDN. Dan saya bentangkan panduan memproses kaedah permohonan warga negara bentang pada Jemaah Menteri dan okay. diberikan perakuan. Sebab so, sepaham saya kerja dengan Tok Sri, selama ini proses dan prosedur itu tidak ada. ada. Dan tidak jelas. Hmm, Sebelum Betul. kita pergi kepada tiga pindaan yang masih lagi uh, ada sedikit keraguan, nak, nak bincang soal pokok ni sekejap Tok Sri. Sebab apa yang Syarif kata, dia, dia dia tak transparent. Yeah. Kita pun tak tahu. Uh, minta pemastautin tetap PR berapa lama ya yeah. and then bila dapat rejection lah tu dia rejection saja tak ada sebab dia tak betul. ada bagi sebab betul macam kena buang amno dan <laughs> uh, uh, macam macam kena buang amno <laughs> kena mohon semula ya yeah. itu baru minta PR betul. belum lagi soal kewarganegaraan jadi Datuk Si boleh tak Datuk Si bagi jaminan kepada pendengar dan penonton kita selepas ni clear hmm. kalau duduk di sini selama x number of bagaimana status permohonan dalam proses telah terima dalam proses telah terima dalam proses sebab sekarang hari, how do you explain saya selesaikan 14 ribu? Setakat Mas ni, 14 ribu. Bila kita set hala tuju, dan kita tengok tata cara, tapi jangan kompromis dari sudut dokumen-dokumen wajib. Sebab, ada dokumen palsu. Itu alasan penolakan. Hmm. Ada juga tak lulus uh, tapisan keselamatan hari Ada. Ada juga masa mohon. Tapi ta adakah Datuk Sri satisfied bila tapisan keselamatan ini dibuat? Sebab kadang-kadang dia tanpa dokumen. Baik. Tapisan keselamatan ini, Harry, kita sebenarnya pasukan keselamatan ada keupayaan. Saya tak ada ragu sikit pun dari kompetensi Michael. Karena, sebab saya tengok sejumlah senarai dalam kategori blacklist dalam negara kita dengan segala sebab. Okey. Saya ambil beberapa sampel dan saya kata pasal akui lah. Sistem ni establish and competent. Saya letak situ dulu. Kadang uh, antara perkara yang tak uh, tak membolehkan kelulusan diberi. Dia mohon tapi dia ada luar negara. Baru ni saya serahkan 35 penerima yang berjaya dalam kategori ibu melahirkan mereka di luar negara. Saya panggil sudah dulu saya. Berada di luar negara. Bahawa mereka sanggup tidak melihat tindakan berkenaan dengan kes mereka dibawa sekiranya ada peruntukan-peruntukan... yang dibundle yang hmm. dianggap sebagai agak zalim. Jadi dua tadi Dato' Sri dah, dah dah explain founding uh, cabinet jemaah menteri telah membuat keputusan lebih memberi keberatan kepada kemanusiaan banding dengan keselamatan. Okey tak apa kita hmm. selesai di situ. Kita nak dengan ringkas bincang berkenaan dengan tiga lagi pindaan yang menjadi uh, keraguan dan mungkin Dato' Sri boleh explain. Yang pertamanya adalah Ayat mastautin secara tetap dimansuhkan daripada teks asal perkara 14 kurungan 1B section 1A bahagian 2 jadual kedua. Maksudnya peruntukan ini adalah untuk mencegah masalah tanpa kewarganegaraan diwariskan dari satu generasi ke satu generasi. So sekarang ni jika ada anak kepada dua orang yang bermastautin tetap di Malaysia dia boleh dapat kewarganegaraan. Hmm. Hmm. Uh, Malaysia. Hmm. Tetapi uh, bila pindaan ini jika dilulus nanti maka anak seorang yang lahir kepada dua ibu bapa uh, ibu dan bapa yang berstatus tetap tidak lagi layak mendapat kewarganegaraan secara automatik. Hmm. Bayangkan tu si kalau dua ibu bapa <coughs> tu uh, stateless. Dan hmm. ada banyak kes macam ni di Sabah dan Sarawak. Kes uh, uh, suku Lundayu uh, sebagai contoh di Tanam. Dia ada uh, IC merah dulu kita bagi IC merah kepada dia. Dia tidak they don't have citizenship. Yeah. Anak dia lahir. Dan anak dia sepatutnya layak mendapat kewarganegaraan Sebab hmm. parents dia duduk di Malaysia dan lama duduk di Malaysia Sabah Sarawak For, for a long time In fact since born Since birth Tetapi tiba-tiba Dato' Sri deny Anak mereka dapat kewarganegaraan Jadi sekolah Tak dapat uh, pada kadar warganegaraan Malaysia Kesihatan pun sama juga Why do you do this? Baik Ada dua bahagian saya nak sebut eh. Pertama pada Saya baca handset parlimen pada masa orang dakwa bertangkan Perkara ni Di mana uh, Anak kepada uh, PR holder ni IC merah ni Dapat jadi automatic. Dalam handset tu disebut secara spesifik. Dia rujuk kepada uh, rakyat Singapura, orang Singapura. Pada masa itu dah, handset tu disebut begitu ya nah, mana niat asal dia ke situ hmm. sebenarnya okay. tu niat asal ya. tapi amalan selepas itu siapa saja yang IC merah dapat cerotomatiklah tapi niat asal itu saya kalau nak mentang nanti dalam parlimen saya kena careful tu, betul teks saya tu sebab satu di hari muka nanti itu akan ada weightage tentang, ya. rujukan tentang rojokan tentang niat sebenar kerajaan ya. Ya. nak menyusahkan nak mempersulit, atau nak mempermudahkan. baik saya baca yang itu dalam handset baik Sejak daripada tahun 63 sampai sekarang hari, berapa ramai yang dapat warga negara secara otomatik melalui jalur ini maknanya parent IC merah 730 ribu ribu sejak 1963. Hmm. Jadi technically siapa hari ini yang pegang IC merah dia masih ada warga negara dia tak semua dia. tak technically itulah basis dulu sebab hmm. saya kan sampai pada kes Sabah saja lagi hmm. technically bila dia ada di sini pegang IC merah, okay. bermaksud dia masih ada warga It negara. Itu foreign citizen. Ya. Tak ada ini, masalah. Ya. Tapi dalam law ni, pindaan ni, dia tak distinguish foreign Baik. citizen dan Baik. stateless. Baik, saya akan jelaskan yang itu. Ya. First step dulu. Sekarang ini, kalau dia masih lagi rakyat Indonesia, rakyat Jerman. Okey. PR. Dia kat sini, PR. Hmm. Okey. Dan anak lahir, automatik. Kita kata tak lah. Anak lahir pendaftaran lah. You know. Macam layanan yeah, diberi kepada yes. PR kita Baik. di luar. Okay. Sabah. Apa langkah ke depan kita? Sekarang ini KDN dan Kerajaan Negeri Sabah kita wujudkan satu jatuhan kuasa untuk menangani perkara ini. Sebab dia, Sabah ni lebih kompleks. Orang oh, tak tahu. percaya jawatan kuasa ni nah, lah. trust. Fasal, yeah. ah, okay. tu. trust Pua fasal dia lah. Haa, yang terjelas. Clear. Yeah. Last, Dato' <coughs> adalah berkenaan dengan... Umur. Uh, Umur. Ya. Yeah. Uh, 21 ke 18. 18. So, dengan mudahnya, uh, sekarang ni, uh, by 21, kena mohon ke Kena settle. Kena settle, ya. Dato' yeah. uh, <coughs> <tuk> Sri cadangkan <coughs> untuk turunkan kepada 18. So, memendekkan tempoh untuk memohon ke oh, okay. So, orang oh, complain, you are giving less time. Okay. Background dia begini. Negara kita tidak mengiktiraf dua warga negara. Saya ambil contoh kes Surani Kempe. Apabila pindaan nanti memasuk perkataan ibu atau bapa atau keduanya sekali, anak dapat otomatik warga negara. Anak Surani Kempe otomatik dapat warga negara. Kalau selepas inilah. lah. Yeah. Ya. Baik. Sekarang dia dah dapat dah, anak dia dah dapat dah melalui 15A. Tapi kita cerita ke depan dalam kes nak mudah faham, Anak yang dilahir luar negara, dia dapat secara automatik Warga negara Malaysia mengikut ibu. Pada masa yang sama, dia juga warga negara luar mengikut bapa. Betul tak? Hmm. Jadi dia ada dua warga negara kan? Jadi pada umur berapa dia patut give up satu? Pada umur 18. Itu sebenarnya background asal kita. Hmm. Pada umur 18. Dia kena buat pilihan. Dia kena hadir dan dia kena buat keputusan lepaskan satu ada proseslah lah angkat sumpah dan sebagainya baik kenapa 18 akta kanak-kanak mengatakan 18 lah hak dia kenapa 18 18 umur mengundi ya yeah. Okay. jadi ketika umur 18 dia boleh buat mula buat keputusan maka uh, dia ada 3 tahun selepas itu dia boleh maklumkan mula dia nak buat keputusan dan dia ada 3 tahun sebelum dia mengutamakan hmm. sampai umur 21 hmm Okey, Dan dia boleh tambah lagi 12 bulan. Praktis ini sebenarnya amalan Singapura. Hmm. Kita ikut Singapura. Eh. Baik, yang kedua. Umur 21. Katalah selepas 18, dia uh, dikata hak umur yang dia boleh memohon warga negara. Secara yang kita pakai. Kalau umur lebih, macam mana dia nak mohon warga negara? Dia mohon melalui Perkara 19 Perlombagaan Persekutuan. Betul-betul. Sebelum kita <coughs> pergi ke situ, kes-kes yeah. dia adalah melibatkan, mungkin bukan kes-kes yang dia ada luxury untuk pilih, kewarganegaraan negara. Sekali lagi kepada stateless lah. Kepada stateless. Kes-kes di mana dia tak ada. Yeah. Dan dia terpaksa nak uh, memohon, pada okay. usia 18 tahun yes. dia pun tak tahu apa. Ya. Kalau mengam, ni mengambil masa dalam 5 tahun 6 tahun that means uh, pada usia 12 <tuk> tahun dia kena ada awareness untuk ya. buat permohonan untuk start ya. uh, buat permohonan tersebut. Dia tak ada awareness. So hmm. apa jaminan yang diberi Banyak kepada kes dia? Tahun, tahun, ya. Yeah. Boleh dia boleh mohon melalui eh, perkara 19 naturalisasi. Hmm. Ya, itu jalan dia mendapat warga negara. Dan apa proses dia? Adakah proses itu dimudahkan bagi mereka? Ya, itu yang sekarang ni. Ha, tak, saya sebutkan. Mungkin saya nak ceritakan ya, sikit. Sebab itu sekarang ni, apabila kita dah jelas, jalur-jalur untuk mendapat warga negara, sama ada kuat kuasa undang-undang, pendaftaran atau naturalisasi, dia bermula dengan 14, 15, 16, 19 dan 30. 30 ni waham perkara yang timbul syak timbul ni kan contoh nama dia Cik Hamzah CH koma tertinggal koma itu waham lah so kalau dia boleh establish memang itu nama dia selesai lah dia begitu cermat sekali dalam syurga negara ni. jadi kes tadi bawah 19 maknanya jalur naturalisasi semua selama dia orang faham 15 19 ni untuk timbola. ya. ya satu negeri dia kata dia nak ambil pemain Argentina sebab pemain ni bagus nanti dia bagi Baik uh, Dari perbincangan tadi Kita boleh ambil Banyak kesimpulan ya Syarat-syarat ataupun untuk menjadi Apa namanya Warga negara Baik orang Malaysia yang kawin dengan orang luar Ataupun orang luar Yang sudah kawin di Malaysia uh, Itu adalah kena apa harus memilih salah satu tapi itu pun ada syarat-syarat tertentu yang perlu diikuti melalui undang-undang begitu kan okey terima kasih pada semua jangan lupa subscribe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh